Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera, salam Malaysia Madani dan salam bangsa Johor kepada semua pelajar-pelajar baru. Jadi saya Muhammad Fadil bin Mat Din merupakan pengarah UTM Campus Sustainability di Universiti Teknologi Malaysia, mengucapkan selamat datang semua kepada pelajar-pelajar baru. Dan di UTM Campus Sustainability adalah merupakan salah satu pusat yang menerangkan ataupun menerapkan elemen kelestarian. Dan diminta kepada semua pelajar baru untuk melusuri laman sesawang kami yang tertera dan bolehlah menghubungi sebarang program dan projek berkaitan dengan kelestarian. Di UTM Teknologi Malaysia ataupun Universiti Teknologi Malaysia, sama ada di Johor Bahru, di Kuala Lumpur, anda akan mendapati bahawa UTM adalah merupakan satu-satunya kampus yang mempunyai struktur kelestarian yang agak lengkap dan menepati kriteria di peringkat antarabangsa. Jadi antara elemen yang kita santuni dan kita libatkan adalah melibatkan daripada tunjang alam sekitar, sosial, ekonomi dan juga beberapa perkara yang berkaitan dengan governance. Dan di bawah kelestarian ataupun polisi dasar yang kita terapkan di UTM melibatkan banyak kepada agenda nasional, agenda global dan juga agenda tempatan yang akan saya bentangkan dan memberikan inspirasi kepada semua para pelajar. Ini adalah merupakan satu daripada inisiatif terbesar Universiti Teknologi Malaysia yang menyantuni kepada satu daripada rangka kerja berteraskan kepada kelestarian yang akan menyantuni juga program di peringkat antarabangsa, iaitu pada namanya adalah UTM Sustainability Blueprint 2030. So di bawah Blueprint 2030 ini, dia adalah merupakan satu kerangka nasional yang semua boleh rujuk di bawah satu penanda aras baru yang menetapkan kepada satu strategi untuk memberikan keselesaan, kemudahan dan juga kesejahteraan kepada para pelajar berkaitan dengan kelestarian. Kerana kelestarian itu sendiri bukan hanya berteraskan kepada penjagaan kepada alam sekitar. Ini adalah merupakan pelbagai aktiviti, inisiatif yang telah dibangunkan sejak tahun 2010 dan anda boleh lihat di sini ada pelbagai aktiviti yang boleh dan juga menarik untuk diterokai oleh para pelajar sekalian. Jadi di sini adalah antaranya berkaitan dengan tenaga. Kita ada beberapa inspirasi daripada manager ataupun pengurus tenaga di peringkat UTM. Juga kita ada beberapa inisiatif yang melibatkan kepada showcase ataupun projek-projek trust berkaitan dengan tenaga. Selain daripada UTM juga adalah antara universiti yang mengangkat agenda pengurangan kepada gas karbon hijau. Dan seterusnya juga kita mempunyai beberapa program dan juga tindakan untuk kita memastikan bahawa kampus kita sentiasa terpelihara dan juga sentiasa dikagumi di peringkat antarabangsa, melibatkan kepada pembangunan infrastruktur ataupun kalau kita boleh lihat di sini adalah berkaitan dengan zero emission building yang mana telah pun ditetapkan sejak pada tahun 2015, iaitu kita ada beberapa perkara-perkara ataupun projek-projek inisiatif yang berinteraksi di antara pembangunan penyelidikan dan juga komuniti. Begitu juga yang paling penting dan mungkin para pelajar sangat ingin mengetahui apakah elemen yang boleh disumbangkan oleh para pelajar adalah berkaitan dengan sustainable mobility ataupun mobility lestari, iaitu di dalam kampus kita sangat menerapkan kepada penggunaan basikal. Bermakna kalau kita berjalan di dalam kampus, itulah yang lebih utama berbanding dengan menggunakan kenderaan bermotor sendiri. Kerana kita akan menyertai ataupun menyantuni kepada net zero carbon campus. Dan begitu juga kita ada beberapa inisiatif tambahan berkaitan dengan kenderaan elektrik dan juga pada masa akan datang kita juga akan menyediakan beberapa stesen pengecasan untuk kenderaan dan juga basikal elektrik. Selain daripada itu juga kita mempunyai beberapa infrastruktur yang agak lengkap berkaitan dengan sukan dan juga mana-mana kawasan ataupun ruang yang boleh digunakan sebagai fitness center ataupun station. Dan ini akan membantu kepada peningkatan kesihatan dan juga kesejahteraan para pelajar.
Begitu juga yang paling penting, kerana di dalam kampus kita 40% daripada ruang ataupun zoning di dalam kampus adalah merupakan green belt ataupun kawasan hijau, yang mana kita akan memastikan bahawa ianya terpelihara dan kita boleh wariskan dalam pelbagai inisiatif program kelestarian untuk alam sekitar. Jadi jangan lupa kita juga ada River Trail sebagai satu contoh. Para pelajar boleh berjoging, boleh membuat aktiviti riadah pada waktu petang ataupun pada waktu santai, kerana kita ada sekurang-kurangnya dalam 4 hingga 5 kilometer River Trail dalam kampus. Ini adalah merupakan salah satu juga inisiatif yang sangat penting kepada para pelajar untuk sertai, kerana ianya melibatkan kepada program akademik, program komuniti dan juga mungkin yang mana akan terlibat dengan beberapa projek-projek tertentu dalam subjek-subjek tertentu. Dan disebabkan itu UTM adalah merupakan antara universiti yang memang mengangkat ataupun menggunakan indikator daripada SDG. Jadi anda boleh selusuri SDG, indikator bagi peringkat UTM, yang mana 3 elemen pertama yang penting untuk kita dapati di sini, bermakna kita nak mengangkat agenda pada tahun 2030. Jadi ini akan menjadi sebagai penanda aras kepada UTM, dan andalah mereka yang menjadi sebagai game changer kepada SDG integration ini di peringkat UTM. Yang ini adalah merupakan satu berita yang sangat menarik, sangat memberikan inspirasi kepada para pelajar, kerana UTM adalah antaranya satu-satunya universiti yang pernah tersenarai di antara top number 1 di peringkat dunia berkaitan dengan clean energy ataupun tenaga bersih. Dan kita sangat berbangga kerana UTM satu-satunya universiti yang mempunyai pelbagai inisiatif bagi membantu universiti lebih berdaya saing dan menyediakan komitmen yang tinggi di peringkat pengurusan berkaitan dengan pengurusan tenaga dan juga perubahan cuaca. Yang ini juga adalah merupakan salah satu daripada inisiatif dan juga bentuk kurikulum yang kita sampaikan kepada para pelajar, dan mana-mana para pelajar selepas ini, apabila anda selesai 4 ataupun 3 tahun bergraduasi dari UTM, kami sangat mengalu-alukan anda untuk menyertai juga program Pasca Siswaza, yang mana ianya juga adalah merupakan salah satu cabang untuk kita bekerja ataupun bekerjaya di dalam elemen kelestarian. Ini adalah antara program Pasca Siswaza yang kita terapkan. Dan begitu juga, jangan bimbang kerana UTM merupakan antara institusi yang paling tinggi dalam bentuk employability, iaitu kita juga menyediakan kerangka bagi para pelajar untuk berkecimpung dalam promoting green innovation di peringkat Pasca Siswaza, dan juga mana-mana program based learning berkaitan dengan community. Dan yang paling utama juga, saya rasa ada di kalangan para pelajar yang ingin mengetahui tentang bagaimana untuk bekerjaya tanpa mengharapkan mana-mana aktiviti ataupun pekerjaan yang bergaji. Jadi anda ingin menjadi sebagai seorang technopreneur atau anda ingin menjadi sebagai seorang social entrepreneur, di sinilah tempatnya. Yang inilah yang dikatakan bahawa bagaimana UTM menyediakan satu persekitaran yang sangat baik, sangat sesuai dan sangat kondusif kepada para pelajar, kerana kita menyediakan khusus kurikulum berteraskan kepada entrepreneur, keusahawanan, yang mana melibatkan kepada business model, idea berteraskan kepada SDG, dan yang paling penting, para pelajar juga boleh menghasilkan satu startup ataupun startup company bagi merealisasikan impian untuk menjadi seorang usahawan di dalam bidang kelestarian. Yang ini juga adalah antara program ataupun projek yang ditaja oleh MTDC dan beberapa agensi-agensi lain. Dan untuk pengetahuan semua para pelajar, terdapat lebih kurang sekurang-kurangnya 10 syarikat yang telah tersenarai di bawah program ini, melibatkan kepada 46 syarikat di peringkat UTM. Bangga kan? Jadi saya harap para pelajar boleh menggunakan peluang ini untuk menyediakan lebih banyak lagi peluang-peluang pada masa akan datang.
Yang ini adalah merupakan salah satu daripada program kelestarian, aktiviti bagaimana memperkasakan banyak tindakan-tindakan kesukarelawan. Jadi kami perlukan anda kerana di dalam kampus ini kita mempunyai UTM River Trail yang saya sebutkan tadi. Kita juga ada mempunyai Bamboo Avenue, kawasan buluh yang mempunyai pelbagai spesies. Anda boleh belajar pelbagai spesies di situ. Dan juga kawasan rekreasi yang mana adanya air terjun di dalam kampus. Jadi ini semuanya adalah disediakan kepada anda semua dan anda kena menyediakan diri dan melengkapkan pengetahuan bagaimana untuk membantu universiti dalam elemen kelestarian. Ini adalah merupakan antara poster-poster, kempen-kempen, pelaksanaan bersasar dan bagaimana kita menyediakan rangka untuk kita memastikan warga kampus faham, cakna dan melaksanakan aktiviti kelestarian di dalam kampus. Antara yang paling besar yang pernah kita laksanakan adalah Hari Sungai Sedunia yang mana ianya melibatkan komuniti di luar daripada kampus. Dan aktiviti ini sangat menarik dan saya akan tunjukkan nanti gambar dan juga mana-mana visual yang berkaitan dengan program seperti ini. Seterusnya juga UTM Campus Sustainability menyediakan di laman sesawang kami takwim Hari Antarabangsa. Jadi mana-mana para pelajar yang berkehendak ataupun berminat untuk mengetahui apakah program-program bagi setiap bulan yang berkaitan dengan United Nations, anda boleh melusuri laman sesawang kami dan menikmati segala bentuk kerjasama ataupun kolaborasi yang mungkin berlaku dalam bulan tersebut. Sebagai contoh, kita ada di sebelah kanan yang berkaitan dengan World Water Day. Kita ada juga bagaimana program sukarelawan yang mana kita bawa para pelajar pergi ke Zoo Melaka, membersihkan kandang, berkenalan dengan haiwan-haiwan di sana dan paling penting menyantuni masyarakat. Seterusnya juga seperti mana yang saya sebutkan, UTM 40% adalah kawasan hijau sebab sudah tentu ianya mempunyai biokepelbagaian yang sangat sangat variasi. Jadi anda boleh lihat dalam satu aplikasi yang telah kita masukkan dan kita telah terbitkan di peringkat antarabangsa yang dinamakan sebagai iNaturalist dan carilah namanya UTM Biodiversity. So para pelajar, para mahasiswa, anda akan mendapati bahawa banyak maklumat-maklumat spesies flora dan fauna yang ada di dalam kampus. Menarik bukan? Sila. Next, ini adalah merupakan salah satu daripada program yang saya sebutkan tadi dan ianya bukan dibuat oleh ataupun dilaksanakan oleh staf akademik ataupun pentadbir ataupun mana-mana staf di kampus, tetapi ianya dibuat sendiri oleh para pelajar. Anda lihat di sini ada banyak sayur-sayuran yang sangat segar, yang sangat organik, tidak memerlukan mana-mana penggunaan racun dan sebagainya dan dilaksanakan di dalam kampus, dijual di dalam kampus dan dinikmati juga ada sesetengahnya di kafe. Jadi inilah program yang kita buat dan jangan risau kerana di UTM kita memang sudah menyediakan untuk anda. Jadi semua maklumat ini anda boleh dapati di laman sesawang kami. Seterusnya yang saya sebutkan tadi, inilah program yang terbesar yang melibatkan pelbagai agensi. NGO juga ada di sini. Begitu juga dengan para sukarelawan dan anda akan menikmati kerana di UTM yang paling dekat dengan kita adalah Sungai Melayu. Dan Sungai Melayu ini adalah merupakan antara satu biodiversity untuk kawasan paya bakau yang masih dikekalkan sehingga kini dan kita sangat bekerja rapat dengan komuniti Sungai Melayu. Dan jangan lupa di Sungai Melayu juga ada satu kawasan restoran yang menyediakan asam pedas tersedap di Johor. Jadi jangan lupa kalau menikmati asam pedas, jangan lupa di Sungai Melayu juga ada kepelbagaian bio ini dan menyantuni alam sekitar. Ini adalah merupakan inisiatif kami yang terbaru di UTM Campus Sustainability dan saya mohon kepada semua mahasiswa-mahasiswi supaya cakna bahawa kami sudah pun memulakan inisiatif tidak ada lagi plastik, tidak ada lagi plastik sekali guna dan paling penting anda boleh mula menggunakan bekas ataupun bekal anda sendiri ataupun tumbler anda sendiri bawa ke kafe dan sebagainya dan pengusaha-pengusaha ada di kalangan pengusaha yang akan memberikan rebate kepada anda. Jadi inilah yang kita nak laksanakan dan kita pastikan anda mendapatkan satu keselesaan di Universiti Teknologi Malaysia. Next.
Dan untuk itu saya akhiri satu daripada perkongsian kami, dan segala banyak program-program inisiatif projek yang kami laksanakan boleh dilihat di laman Sesawang. Tetapi jangan lupa di UTM Campus Facility kami juga menyediakan Instagram, kami juga ada TikTok dan kami juga ada YouTube. So anda boleh melihat, menonton dan juga memberikan komen, serta jangan lupa subscribe kepada semua channel yang kami ada. Dan jangan lupa bahawa UTM adalah kampus lestari. Terima kasih dan semoga mahasiswa-mahasiswi sekian dapat mendapat manfaat daripada perkongsian saya. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.